Yeah, we don't hear. Orang tukun ke ni kot. Orang tukun. Duit RM50 orang tukun. Mai. Makan dulu. Makan dulu. Oh, kotak 10. Oh, kotak 10 kan? Dia kecil. Dia kecil sikit. Duit mana pun. Bawa duit. Bawa duit besar. 13. Muka kan berlambak dalam YouTube. Orang tak tengok. Ha? Ya, duk muruh orang Dah bawa balik ini saya tengok. Junjungan. Vlog, V-L-O-G. Vlog. Junjungan vlog. Terus. Lima orang. Berlambut lah yang Ngam punya video. Bodoh lah. Ya Allah. Sebab macam mana tak jadi artis pun. Kotak slow. Dua kilo, dua kilo.
ni bro. RM115 dua pinggan dah lebat. Cari tunjuk lah tu ni. Oh. Bang, RM115 bang. Dua pinggan dah lebat. Lenggang. Thank you.
apa? Kita ada tindak lah, kutip duit perlindungan lah. Kutip duit perlindungan. Dek mana nak buka RCL nak bagi kacau? Ini nak bayar anak kau dah berani lah. Kenapa? Muka apa yang sekarang? 5 1 Naklah 20,000 ringgit. 20,000 duit lepas. Dah lebih besar 2,000 semua. 20,000 duit lepas. 1,000 duit lepas. Duit sudah rugi lah. Oh, lain. Assalamualaikum tuan. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Sihat noh. Alhamdulillah. Barang kau besar aja. Oh. Thanks, Mom. How are you? How are you?
orang tu Facebook muka. Nanti ada orang Facebook. Jujungan blok. Jujungan? Blok, blok. Ini bukan Facebook apa dah ni. YouTube, YouTube. Oh, okey. 2 kilo lepas ni, 2 kilo lepas, 2 kilo lepas. Sudah. 2 kilo lepas ni. Lembut tengah apa ni? RM8. Pulak lembut pulak. Dia pergi satu? Pinggan. Beli? Ambil. Ada apa pun awak? Terus tinggal apa pun? Bagi satu mana? Elok ya, apa? Ya beli ya, ya. Musim ni kena kuah, petai banyak.